Azbin. Nur Hasyabia. Syekh Kasara binti Azul Jeffrey. Hari Ryan. Dina Mami Benul dan Nesan. Karija binti Anas. Iman Haras. Dennis bin Muhammad Faiz. Ryan. Kasih Yasmin. Myra. 7. 8 tahun. 9. 9. 8. 8 tahun. Bomba. Doktor. Kontraktor. Suat. Chef. Hari ini saya pakai baju doktor bedah. Spotliner. Sebab saya nak buat ubat kat abang saya. Abang saya jadi doktor. Abang saya kasih ubat kat orang yang sakit-sakit. Lepas tu, itulah saya akan nak jadi doktor kasih ubat kat abang saya. Nak membela orang. Okay. Untuk merawat orang. Nak membina rumah. So, saya boleh tolong orang yang sakit. So, saya nak pergi planet Saturn. Yang saya pergi pertama dulu. Sebab saya suka membuat roti sama-sama dengan ibu. Sebab bomba best. Sebab padamkan api, tolong haiwan dengan tekap ular. Nak pertahankan menggara. Sebab nak rawat orang sakit. Anak tu, seh? I'm swimming in heavy, in it, shallow. Thinking about jumping in it, shallow. Got you skinny, dipping deep inside my head. Tell me fantastic.